daripada kota Makkah ke kota Madinah. Okey, inilah keadaan padang pasir yang kontang. Ada unta di sini, unta. Siapa mau tengok unta ni? Badui kan ni? Tak boleh. Nampak jalan jauh. Itu saya rumah dia orang tu ya? Itu yang kecil tu. Ya, masyarakat Badui memang gitu. Badui. Dia orang kan pindah randa. Itu sana. Dia orang bala unta. Ya Allah, sekiranya tentera-tenteraku ini dikalahkan, maka Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Inna insyaallah. Assalamualaikum. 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 Dia nampak kah? Dia macam mungkin lah. Oh. Tempat dia lah, tapi dia pun bukan ada satu-satu. Ya, ataupun Tak nampak lah. Ada ni. Muaz bin Harith, Muaz bin Harith dan Umais bin Hamam. Yang ini dua anak muda. Anak muda ni umurnya satu 13 tahun, satu 15 tahun. Satu tingkatan 1, satu tingkatan 3. Ini muda. Dia kemudian menyerbu. Dari mana dia? Pakcik, dia tanya Abdurrahman bin Auf. Dia kata, pakcik, mana satu Abu Jahal? Abu Jahal oleh 300. Kemudian semuanya besi, baju rantai. Yang nampak hanyalah mata si Abu Jahal ni. Dikelilingi oleh dia punya bodyguard. Tapi pemuda ni, dua orang ni, ya, ibarat busur panah yang dilepaskan. Dalam hadis itu diceritakan ibarat busur panah yang dilepaskan. Dan ketika dia tahu bahawa itu adalah, dia kata, gua Abu Jahal, itu adalah Abu Jahal. Lalu kedua-dua anak muda ni, satu tingkatan 3, satu 13 tahun, satu 15 tahun, langsung menyerbu dan akhirnya mulai tangannya. Ketika memotong semua tentera-tentera Abu Jahal, sebelah lagi pun sama juga. Dan seorang dibunuh oleh Ikrimah bin Abu Jahal, anaknya Abu Jahal. Tapi kemudian anaknya Abu Jahal masuk Islam selepas itu.
Nah, sehingga kan jatuh Abu Jahal ini. Jatuh Abu Jahal, kemudian lepas itu datanglah Ibnu Mas'ud dan menetak kepalanya Abu Jahal. Terbunuh, yang bunuh ini. Ya, yang bunuh adalah Muaz. Masjid Aris. Masjid Aris di kawasan Badar. Ambil ni yang. Dah tu tempat sok. Okey. Terang betul. Oke, ingin melihat makamnya Abu Jahal. Kita turun ke bawah. Hah? Laju betul Ustaz. Gambar lagi dia. Ada Ustaz. Penuh dengan batu. Apa boleh ambil? So inilah kuburannya Abu Jahal. Oke, dipenuhi dengan batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, inilah dia kuburnya Abu Jahal. Abu Jahal ni dikenali juga sebagai Abul Hakam. Abul Hakam maksudnya seorang bapa yang bijak atau seorang laki-laki yang bijak. Orang Mekah memang mengenali Abu Jahal seorang manusia yang bijak. Bijak mengatur strategi perang, tapi dia cemburu dengan Nabi Muhammad sebab yang dilantik menjadi nabi daripada keturunan Bani Hashim. Bukan Bani dia Bani lain. Macam kita kan ada Bugis, ada Bajau, ada Suluk, Melayu juga semuanya.
tapi bukan daripada kelompok keturunan Abu Jahal. Maka dia marah. Dia cemburu dengan Nabi Muhammad SAW. Lalu daripada Mekah memang dia sudah memusuhi Rasulullah SAW. Dan sebenarnya pada suatu hari Abu Jahal ini mendengar Nabi membaca Quran. Mendengar setiap malam, dia suka baca Quran. Sebab dia orang yang bijak. Dia memahami istilah kesusastraan bahasa Arab. Namun hidayah tidak dapat. Dan pernah suatu ketika Nabi berdoa, ya Allah, masukkanlah ke dalam Islam antara dua Umar. Yaitu yang pertama ialah Umar Al-Khattab, yang kedua adalah Umar bin Hisham ataupun Amr bin Hisham. Amr bin Hisham itulah Abu Jahal. Dalam IC-nya adalah Amr bin Hisham atau Umar bin Hisham. Tapi orang panggil Abu Jahal. Siapa Abu Jahal? Yang gelar Abu Jahal adalah Rasulullah. Bermula selepas dia menolak dakwahnya Nabi, maka Nabi mengatakan, mulai hari ini orang ini kupanggil Abu Jahal, ya, bapa segala kebodohan. Itulah Abu Jahal. Dan Abu Jahal ini dia boleh mengatur strategi perangnya, dia pandai mengatur. Itulah kaumnya suka dengan dia. Tapi oleh kerana cemburunya dengan Nabi Muhammad SAW, maka akhirnya Abu Jahal itu tidak dapat hidayah dan juga tidak menerima dakwah Islam. Tapi anaknya masuk Islam. Namanya adalah Ikrimah bin Abu Jahal. Alhamdulillah masuk Islam. Selepas selepas perang perjanjian Hudaybiyah masuk Islam dia. Jadi Ikrimah bin Abu Jahal masuk Islam. Kemudian dulu kawan-kawannya Abu Jahal seperti Khalid Al-Walid menyerang Nabi juga, memusuhi Rasulullah juga, tapi Khalid Al-Walid masuk Islam juga. Ya, kemudian di antaranya juga anaknya masuk Islam tadi, termasuklah juga Amr Al-As. Dulu memusuhi Nabi tapi masuk Islam. Abu Jahal tak masuk Islam. Pernah suatu ketika dilemparnya Nabi dengan najis Abu Jahal. Maka itu sebabnya kita datang sini bukan untuk bacakan Al-Fatihah doa kepada Abu Jahal ni, tak. Tuan-tuan tengok tu batu-batu ni, ada tanda bahawa ini adalah orang yang paling dilaknat oleh Allah dan orang paling banyak memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran yang kita ambil datang sini. Dakwah ini, ilmu ini adalah cahaya. Al-ilmu nurun, ilmu adalah cahaya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni diutus oleh Allah untuk menyampaikan ilmu kepada masyarakat. Dulu orang Arab menyembah berhala, batu-batu semuanya. Bila Nabi datang, maka orang Arab masuk Islam. Akhirnya kita juga semua masuk Islam. Alhamdulillah. Jadi semoga kita ambil pelajaran. Jangan seperti Abu Jahal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah? Okey. Jangan lupa lempar anak. Kita boleh melempar. Tapi sana masa ada orang melarang perempuan pergi ke kuburan. Yang datang saja masa Syafi'i saja. Jadi masa orang itu ada. Di Madinah nanti perempuan tak boleh pergi kuburan ini. Bakit tak boleh? Jangan kau macam Abu Jahal. Aduh. Masjid Aris. Ini Masjid Aris. Okey, jom. Perempuan sebelah kanan, laki-laki sebelah. Laki-laki. Jabal Malaikat. Tuan-tuan, ini adalah Jabal Malaikat yang berhampiran dengan tempat berlakunya perang Badar. Sungguh tinggi. Memang tinggi. Kita dulu Jabal Malaikat. iPhone. Sikit kira ya. Tingginya kan? Cahaya.
Yang ayah mau naik sana ujung. Boleh kah? Sono, sono, sono. Sama si Dim kami. Boleh kah? Oh, maunya syok nih. Saya situ. Oh, oke. Kau enggak boleh, enggak payah kau naik yang. Susah sikit mau angkat kaki. Iya. Aduh. Aduh. Duduk. Duduk. Ah, terguling kau ke bawah. Kenapa begitu? Sejuknya kaki kan? Bang. Ya Ustaz. Enggak ada apa itu. Muhammad. Aduh. Kita coba naik guys. Kita bawa malaikat. Woi, tingginya. Aduh. Aduh. Guys. Di sini kita guys. Jabal Malaikat. Tuh. Itu ujung puncaknya. Guys, tak mampu kita naik ke atas sekali. Cukup sampai di sini. Itu ramai pengunjung yang datang. So, ini adalah salah satu daripada tempat yang famous di Jabal Malaikat. Allahu Akbar. Dan pasirnya sungguh halus guys, ibarat tepung. Lagi atas kah? Lagi atas. Woi, Ustaz Mizi di atas loh. Hah? Ah, gini lah kau. Ramai. Miji sama si Dim boleh juga nih kalau kita slow. Ah, tapi tak payahlah. Serenda lah. Sini bagus nih kalau ada yang anu tuh. Bukan apa nama tuh? Itu gelunsuran tuh. Benda yang keras sedikit, rata, baru turun. Sebelah sana luas kah? Mungkin sebelah sana benar kan? Ya sama juga lah. Makcik, laju. Makcik lari, sini kereta kau tengok. Subhanallah. Oke, jom. Jom, berhenti itu, berhenti. Berhenti itu, berhenti. Iya, memang.
Air putih yang memancar tadi di atas tidak minum. Itu bahaya. Besar. Mau kah? Terbesar. Kecil itu. Hah? Kecil itu. Subhanallah. Baru sampai di Madinatul Munawwarah. Terus ke Masjid Nabawi. Sekitar Madinah ini agak cantik sikit dan bangunan-bangunan hotelnya tersusun, dan di bawah setiap hotel ada tempat jualan, ibarat macam kedai-kedai runcit di bawahnya. Cukup meriah dan cukup indah pandangan mata. Tonton, inilah Masjid Nabawi. Nabawi. Kau terus siap di depan sini. Baik, kita beri salam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Rasulullah. ya Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Habiballah. ya Habiballah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Nabi Allah. Assalamualaikum Ya Hafi Allah. Assalamualaikum Ya Rasulullah. Assalamualaikum Ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Assalamualaikum Ya ya Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Assalamualaikum Baran Qaumil Mu'minin Atakum Ya tu'adun Inna Insya'Allah Allahumma gfir لأهل الباطل لأهل الباطل اللهم اغفر لأهل الباطل